A, apple. B, book. C, cat. D, dog. Dog. E, egg. Egg. F, fan. Fan. G, gum. Gum. H, hat. Hat. I, igloo. Igloo. J, jet. Jet. K, kid. Kid. L, walk. Walk. M, mug. Mug. N, nut. Nut. O, octopus. Octopus. P, pig. Pig. Q, quote. R, rat. Rat. S, sun. Sun. T, tongue. U, border. Border. V, van. Van. W, wagon. Wagon. X, by the end of the world, fox. Fox. Y, yak. Yak. Z, zoo.